Duit dah banyak kumpul, tapi si tahu nak beli apa? Tok Mak madah dengan kau nak. Daripada kau beli benda nak si pedah, bagus kau beli emas. Si rugi dah kau. Atang sini aja. Kami bawa balik dari pabrik gold, nuka duit jadi emas. Senang bagus. Emas dapat dibeli serendah RM100 aja. Ha, bagus. Biarlah anak emas. Ha, nak apa lagi? Okey, kami nak withdraw simpanan emas kami. Wah, emas benarkah? Boleh tukar duit sih? Kau gila apa? Emas oleng deh, Pak. Oleng apa dapat nuka tu jadi duit tau? Bank Rakyat, Agrobank, Kopa Kasar, Yapim, Public Gold, Nang Stede. Udah pulang, Ibu Acu ke kerja?